أقرآن دكتور دكتور الحاجي محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar, rancangan Lembayung Al-Quran ini milik Allah sekalian. Sila buka pada jilid yang ketujuh muka surat 274. Ayat ke-14 dan 15 dari surah Luqman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummu wahnan 'ala wahn wa fisaluhu fi 'amain an li waliwalidayka liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka 'ala an tusyrika bima laysa bihi 'ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wa tabi' al-Sabil man anaba ilai Thumma ilaya marji'ukum fa'unabi'ukum bima kuntum ta'amalun Sadakallahul azim Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua ibu bapanya Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah Dan bercerai susunya selama dua tahun Bersyukurlah kepada ku dan kepada kedua orang tuamu Hanya kepada kulah kamu dikembalikan Dan jika kedua-duanya memaksa mu untuk mempersekutukan dengan ku Suatu yang tidak ada pada pengetahuanmu tentang itu Maka janganlah kamu mengikuti kedua-duanya dan bergaullah kedua-duanya di dunia dengan baik dan ikutilah jalan orang yang kembali kepada ku. Kemudian hanya kepada kulah tempat kembalimu, maka aku beritakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Jadi dalam ayat ke-14 dan 15 ini yang dinilai oleh kebanyakan para ulama bahawa ia bukan sebahagian daripada pengajaran ataupun wasiat bimbingan yang Luqman kemukakan kepada anaknya. Ini adalah sisipan yang Quran bawakan bagi menunjukkan betapa penghormatan dan kebaktian kepada kedua ibu bapa. Yang mana tempat kebaktian ini merupakan peringatan atau pembimbingan atau panduan yang kedua selepas mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Memang seperti yang telah kita bincangkan dalam kuliah-kuliah yang terdahulu, Allah sering menggandingkan perintah menyembah Allah dengan perintah bakti kepada kedua ibu bapa. Contohnya dapat kita lihat dalam surah Isra yang pernah kita bincangkan beberapa tahun lalu, a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wabil bil walidaini ihsana. Allah telah menetapkan kewajipan untuk taat padanya, jangan melakukan perbuatan syirik dan buat baik kepada kedua bapa. Jika nasihat ini bukannya daripada Luqman, ini tidaklah bererti bahawa Luqman yang biasanya ini tidak menasihati anaknya dengan perkara ini. Al Imam Ibn Qa'i dan Nazmul Durar menilai bahawa ia merupakan lanjutan ataupun sebahagian daripada wasiat Luqman. Ayat ini menurut Al Imam Ibn Qa'i bagai menyatakan, Luqman menyatakan perkara itu kepada anaknya sebagai nasihat kepadanya. Padahal kami telah mewasiatkan anaknya dengan wasiat itu seperti apa yang dinasihatkannya berkaitan dengan hak kami. Lanjut, Al Imam Ibn Qa'i dalam Nazmul Durar ini redaksi ayat ini diubah supaya mencakupi semua manusia yang meneliti membaca mengkaji al-Quran wallahu a'lam Al Imam Tahir bin Ashur pula dalam Tahrir Tanwir berpendapat bahawa jika kita menyatakan bahawa Luqman bukan seorang nabi maka ayat ini merupakan ayat sisipan yang sengaja diletakkan setelah wasiat Luqman dalam bimbingannya yang lalu suruhannya kepada si anak tentang kewajipan mengesakan Allah Subhanahu dan mensyukurinya jadi dengan sisipan ini Allah menggambarkan betapa dia sejak daripada awal lagi telah melimpahkan anugerah kepada hamba-hambanya dengan mewasiatkan mereka supaya bakti kepada kedua bapa. Dengan demikian, anugerah ini mencakupi Luqman sebagai ganjaran atas perhatiannya memulakan nasihat kepada si anak supaya memerhatikan hak Allah jangan sampai dipersekutukan. Di sini, Allah menunjukkan bahawa dia bersegera mendahului siapa pun untuk memberi anugerah kebaikan kepada siapa yang beri perhatian terhadap haknya. Jadi, bangkali pendapat ni diperkuatkan bila datang di sanding ataupun dibawakan perintah mentaati perintah Allah, jangan syirik padanya dengan memuliakan, menghormati beberapa. kemudian Ibn Ashur seterusnya menulis bahawa, kalau kita berpendapat bahawa Luqman merupakan sukan Nabi maka ayat ini sebahagian daripada nasihatnya yang beliau sampaikan, sesuailah dengan wahyu yang diterima daripada Allah SWT iaitu bersyukurlah pada Allah ini tadi jadi, apapun kandungan ayat ini merupakan nasihat, bimbingan perintah daripada Allah ataupun daripada manusia majlis yang terpilih ini, ia mengingatkan mengingatkan tentang kewajipan menjaga hak-hak Allah SWT dan hak manusia yang punya jasa besar kepada anak ini iaitu menjadi asbabul mubasyir kepada kelahirannya satu pendapat yang menarik dikemukakan dalam tafsir al-Baghawi al-Imam al-Baghawi menyatakan bahawa qala Sufyan bin Uyaina fi hadhihi al-aya man salla salawatil khams faqad shakar Allah wa man da'a lil walidain fi adbari salawatil khams faqad shakar al walidain maknanya tuntutan untuk melakukan ataupun menzahir mendirikan rasa syukur kepada Allah SWT perintah untuk mentaati perintahnya jangan syirik kepadanya dan bersyukur kepada kerja apa ini berlaku dengan salat yang dikerjakan oleh seorang hamba lima waktu salat dilakukan itulah sekurang-kurang kadar untuk mentaati perintah Allah SWT dan hendaklah diingat bahawa selepas lima waktu salat itu berdoa kepada kedua ibu bapa maka itulah sekadar bahagian yang paling kurang daripada menunaikan hak syukur kedua ibu bapa menarik pendapat ini jadi ayat ni kalau kita perhatikan lebih lanjut disebut dalam tafsir Kasyaf bahawa bagaimana datang mufasir dengan mufassar di sini perhatikan suruhan untuk berbuat baik kepada kedua ibu bapa ni bagaimana dinyatakan Allah dalam ayat yang ke-14 wa wasaina lil insana bi walidayhi hamalatu wa hanan ala wa han wa fisaluhu fi amain an ashkur li wa li walidayka ilayya al tuntutan untuk melakukan kebaikan kepada kedua ibu ayah ini dan kemudian mengingatkan tentang si ibu punya peranan besar untuk mengandungnya melahirkannya menyusukannya jadi ayat ni tidak menyebut secara khusus jasa si bapa tapi menekankan pada jasa ibu. Mungkin antara sebab ditekankan pada tanggungjawab ibu dalam bab kalau kita belajar bahasa Arab dalam bab balaghah ni satu bentuk tazyil iaitu penghuraian lanjut. Kerana ibu ni berpotensi untuk tidak dihiraukan oleh anak-anak kerana kelemahan ibu mungkin si ibu ni tidak bekerja, mungkin si ibu ni dalam banyak keadaan terpaksa mewakafkan hidupnya, berhentikan kerjaya dia untuk memberi penumpuan kepada si anak tambah ambil bilangan mereka ni bertambah mungkinkah begitu? Berbezalah dengan si bapa kerana bapa ni biasanya mempunyai peranan besar dengan mencari rezeki untuk keluarga pulang pun pada waktu petang mungkinkah si anak ni lebih potensi untuk mendahara kaki ataupun tidak mendengar nasihat si ibu bandingkan si bapa ataupun dari sudut yang lain kalau kita lihat peranan bapa ni dalam konteks kelahiran anak lebih ringan dibandingkan dengan peranan si ibu kalau kita pergi lebih jauh dulu kita ada bincang dengan surah Al-Mu'minun selepas persenyawaan berlaku pertemuan di antara sperm dengan ovum itu proses kelahiran mengikut jadual yang telah pun semua kita memahaminya membesar anak itu dalam ayat digambar sebagai wahanan ala wahan di sini mana satu perjalanan satu proses kejadian bukan hanya sampai masa kelahirannya tapi berlanjutan dengan penyusuan bahkan lebih daripada itu memanglah tak menafikan bahawa ayah ni bertanggungjawab untuk menyiapkan juga minda ibu ini banyak dipengaruhi oleh ayah ayah pun kena kontrol rasa marah dia emosi dan sebagainya supaya ibu itu teratur cara berfikirnya memang beban ini terpikul atas kedua sekali tapi kalau nak dibandingkan jasa ibu dengan jasa ayah seperti yang telah kita bincangkan dalam hadiah-hadiah yang lalu contohnya dalam al-adabul mufrad dalam karya Imam Bukhari yang penting itu berkaitan dengan adab etika kehidupan kita bermula dengan tanggungjawab terhadap insan yang besar jasanya kepada kita bagaimana seorang telah pun mengatakan kepada Ibn Umar radhiyallahu anhu bahawasanya beliau mendukung ibunya untuk tawaf sebagai contoh adakah dapat membayar jasa si ibu jawapan Ibn Umar tidak walaupun sehela nafasnya ketika melahirkan kau pun kau tidak dapat membalasnya setitik susu yang telah pun dituang dalam mulutmu itu pun tidak dapat kamu menandingi kasih sayang ataupun rahmatnya itu memanglah kita maksudkan ayah pun bertanggungjawab dalam bantu isinya itu ibu kita agar beban yang dipikulnya tidak terlalu berat tapi tidak langsung menyentuh si anak dalam setengah keadaan berbeza dengan peranan si ibu kalau kita lihat ibu ni punya peranan yang besar untuk menjaga anak waktu menangis malamnya menyediakan susu menyuap makanan membersihkan najis mendokong kita jika kita sakit maka hati ibu ni yang terlebih dahulu sakit tuan tahu tak satu kisah yang menarik berlaku pada zaman Nabi SAW Itu kisah tentang seorang lelaki yang mengadu kepada Rasulullah SAW Bahawasanya Inna abistaha mali Wahai Rasulullah Ya saya ni suka datang minta-minta Dan dia ambil harta saya Semua yang ada kat rumah Dia mengambilnya Maka Rasulullah SAW pun memanggil lelaki tersebut Maka lelaki tu ditanya oleh Nabi SAW Apa engkau engkau melakukan mikian-mikian kepada anakmu Dia mengadu kepada ku Kata Rasulullah SAW kepada lelaki ni Allahu Akbar Maka lelaki ni telah pun menyampaikan satu syair yang sangat menarik Ghazahu tukamauludan وعل يا في ما أغني عليك وتنهل إذا ليت نابتك بشكوي لم أبت لشكواك إلى ساهرا أتململ كأني أنا المتروق دونك بالذي تركت به دوني فعيني تحمل تخاف ردى نفسي عليك وإنني لا أعلم أن الموت حد مؤجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل جعلت جزائي غزة وفضلة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إذا امترأها كأبوتي فعلت كما ujarul mujavir yaf'alu fa za'amta bi anni kad kabirtu wa ibtani lam yadhi li fi sin 60 kumalu wa samaytani bi ismi al mufaddhi ra'yuhu wa fi ra'yika tafnid law kunta ta'kulu kata kata ni merupakan kata kata seorang ayah yang merasa sedih di atas perbuatan anaknya bila menafikan hak ke ibu bapa ni yang depannya seolah-olah so, si anak ni menafikan segala kebaikan yang ada padanya maka mendengar kata kata laki ni menceritakan bagaimana sukarnya menjaga anak daripada kecil kau sebesar Tapak tangan ayah ayah menjaga kau pagi petang siang malam kalau engkau sakit ayah yang tidak tidur malam berfikir seolah-olah boleh tak penyakit itu dipindahkan kepada kami daripada engkau menanggungnya tiba-tiba bila engkau besar seperti ini menjadi seperti bos kelakuanmu dan sikapmu yang keras kepada kami apakah kau menyangka kami ini merupakan hamba maka kata-kata ini menyebabkan nabi menangis sallallahu alaihi wasallam nabi telah pun berkata kepada lelaki yang dimaksudkan ini anaknya anta wa maluka abik kau dan harta engkau semuanya milik si ayah hadis ini riwayat ibnu majah tapi yang sahihnya cuma pada hujung saja ada pun kisah yang mengatakan lelaki tentang mengadu pada Nabi dan Nabi menjadi sedih Nabi menangis Nabi berkata tidak ada satu pun yang mendengar kata-kata lelaki ni langit bumi benda keras ke benda bersifat tanaman ke maka ini semua adalah mubalarah dan tidak ada hadis lam tasih riwayatuhu tidak sahih cuma yang betul pada hujungnya iaitu Nabi telah bersabda antawama li abik seorang itu dengan hartanya milik si ayah adalah penjelasan tak ada hadis ini tuan-tuan yang dimuliakan tapi nak menunjukkan bagaimana kemuliaan kedudukan seorang ayah seorang ibu kerana mereka ni mempunyai hak atas kita dan sekurang-kurang hak rasa syukur itu seperti penjelasan dan tafsir baru yang telah saya sebutkan tadi hendaklah kita mendoakan bagi mereka di hujung salat dalam doa kita dalam lima waktu sembahyang Pada yang kita kerjakan ada satu kisah menarik lagi yang saya nak bawa kepada tuan-tuan kisah ini sahih itu pada zaman tabi'in ada seorang tokoh bernama Kahmas bin Al-Hasan At-Tamimi Al radhiyallahu anhu arda beliau merupakan seorang tokoh tabi'in yang sangat zuhud alim dan tekun beribadah pada masa sama beliau ni sangat suka bakti pada ibunya satu hari nak cerita bagaimana sayangnya rahmatnya hanya memahami ayat yang semikian tentang kewajipan mentaati perintah ibu perintah ayah selepas perintah Allah SWT lagi bukan merupakan perkara-perkara yang larang dalam Islam satu hari beliau melihat seekor kala jengking di lantai rumahnya dia segera mengejar binatang itu untuk membunuhnya ada binatang yang memang disuruh kita untuk membunuhnya binatang-binatang yang bahaya seperti jengking, ular dan sebagainya jika masuk ke rumah adalah adab betul caranya sebelum Kahmas bin Hassan Tamimi sempat pukul binatang biasa ni dia telah pun lagi masuk ke dalam sebuah lubang dekat kawasan rumah ibunya tan apa berfikir panjang lelaki yang saleh ni tabiin yang terkemuka ni telah masukkan jari dia ke dalam lubang itu bertujuan untuk menangkap kala jengking itu walaupun dia disengat berkali-kali untuk membunuh kala itu en kala jengking ni bila tanya tidak akan kau takut dan masuk sakit atas sengatannya jawapannya aku lebih takut satu hari nanti dia keluar dari lubang ini dia membahayakan ibuku dia menyengat ibu ni cerita tentang kewajipan waktu kepada ibu bapa lebih-lebih lagi kepada ibu yang telah digambarkan dalam ayat ini bila Allah bawakan kewajipan mentaati ibu ayah itu kemudian diterangkan lanjut tanggungjawab untuk mentaati perintah ibu dan mengikuti arahannya kerana besarnya peranan si ibu seperti yang telah saya gambarkan dalam kuliah pada kali ini dan juga kuliah-kuliah yang lalu. Jadi nampaknya jasa seorang ibu ni tidak akan terbalas. Seorang anak tu tak akan dapat membalas jasa ibunya walaupun dengan memberi seluruh harta benda yang ada kat dunia ini. Jadi apa yang dilakukan oleh Kahmas dan kisah yang dikemukakan tadi menunjukkan walaupun besarnya jasa beliau sanggup untuk membahayakan dirinya pada binatang biasa ini namun ini sudah tentu tidak membalas jasa si ibu jadi tuan-tuan di Mulia Asian ayat ni menganjurkan kepada kita satu tuntutan yang jangan derhaka kan derhaka merupakan sifat yang paling kejam derhaka ni merupakan sifat yang paling buruk di atas muka bumi pelaku derhaka ni adalah orang yang tidak memiliki hati nurani tidak memiliki iman sama sekali bagaimana tidak dia telah membalas kebaikan si ibu si bapa ni dengan kejahatan dan membalas cinta mereka ni dengan kebencian Allahu akbar kalau setiap orang Islam memahami tanggungjawab berdasarkan tuntutan perintah kisah yang dibawakan dalam wasiat orangman atau peringatan Allah yang telah kita jelaskan maka tak adalah siapa bapa yang terpaksa dihantar ke rumah-rumah kerajian rumah-rumah orang tua rumah yang mana anak ni sudah telah memutuskan hubungan dengan mereka dan kadang-kadang bila dimaklumkan kematian ibu ayah ni anak berada bukan jauh sangat alasannya tayar kereta botak tak mampu untuk datang jaraknya mungkin tak sampai pun mahalah rumahlah bagi alasan dikemukakan sebagai menunjukkan betapa gersangnya hati manusia seperti ini daripada memahami tuntutan perintah Allah baiklah, SWT dalam kuliah akan datang Saya akan bawakan lebih lanjut Beberapa hadis Berkaitan kewajipan menjaga Hak ibu, hak ayah Tentu tuan tahu kisah Juraij Juraij Seorang ahli ibadah pada zaman Bani Israel Yang telah didoakan Satu musibah berlaku Ke atasnya oleh si ibu Kerana marah pada sikapnya Apakah perkara tersebut Bagaimana kerudukan hadis itu Nanti kita akan bincang dalam kuliah akan datang Dan begitu juga kisah Tiga orang tersekat dalam gua Dan mereka lepas daripadanya Selepas berdoa Bertawas dengan Amal Salih Mereka lakukan Termasuk segala kebaikan kepada ibu bapa. InsyaAllah perkara ini akan saya bawa dengan kuliah akan datang sebagai satu renungan dan pengiktibaran untuk kita semua memahami surah Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.